Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang nampak itu, itu halpa. Zu masukkan beberapa biji saja halpa. Ini Zu nak buat ni masak asam ikan kikik. Ikan kikik tu Zu potong kecil-kecil. Kalau nak bagi seekor pun boleh, nak potong dua pun boleh. Masukkan dulu sedikit je halba, bagi naik bau je. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Zu masukkan ni cili kering. Zu tak masukkan banyak, cuma nak warnanya saja sebab nanti Zu campur dengan cili hidup tu, cili segar tu yang telah di blender. Bestnya bau dia bila cili ni bercampur dengan halba tu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sementara kita tumis cili ni, cili kering ni, blender dulu bawang merah, bawang putih, halia dan juga cili cili hidup tu yang besar 3 biji. Siapa-siapa suka letaklah, tak suka tak payah letak. Kalau tak nak letak cili hijau, cili merah hidup tu, masukkan cili kering ni banyak sikitlah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bawang merah, bawang putih, halia dan juga cili yang telah Zu blender. Masukkan dan bismillah, masukkan garam. Sedikit je gula. Kacau sehingga naik bau. Dan pecah minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Dah pecah minyak. Masukkan air asam. Kalau tak nak masukkan air asam, boleh guna cuka makan tu ataupun asam keping. Okey, biar dia mendidih dulu. Okey, kemudian Zu masukkan ni timun dulu. Siapa nak masukkan ikan pun boleh. Bismillah. Zu nak letak timun. Macam acar timun jugalah. Jadi tak perlulah Zu nak sediakan ulam atau sayuran lain kan. InsyaAllah. Tak perlu masukkan carrot sebenarnya. Tapi Zu nak cantik. Nak bagi cantik lah. Ada merah-merah tu kan macam menarik. Cantik je. Nak makan pun InsyaAllah selera lah kan, nampak cantik. Okey. Kemudian terus masukkan ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ikan kikik ni Zu potong kecil. Senang nak ambil. Nak tambah pun senang. Kalau nak letak seko-seko pun boleh. Semua boleh. Nak potong dua pun boleh. Ini 4 ekor. Kalau nampak kuahnya sedikit, tambahkan air. Jangan terlalu cepat tambahnya, takut cair. Tak sedap lah. Okey, kita tengok dulu air ni perlu ditambah ni. Okey, Zu nak tambah air sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Macam tu je. Sebab nanti ikan ni akan keluarkan airnya. Tak perlu tambah banyak-banyak lah. Yang penting rasanya biar cukup dulu. Lepas tu kita biarkan dulu ikan ni keluarkan air dia. Sebab ini belum masak lagi ni kan. Nanti dah masak dia, airnya akan makin banyak. InsyaAllah. Lupa satu bahan blender yang lain tu Zu masukkan ini kunyit. Kunyit hidup. Kalau boleh kita masukkan kunyit hidup lah dalam masakan. Kalau yang ada blender-blender tu, kunyit debu ni elok juga kita guna jika tak ada kunyit hidup. Cuma untuk proses kunyit debu tu dia ada masukkan tepung. Seeloknya kunyit hidup lah. InsyaAllah. Okey, Zu akan tutup supaya khasiatnya tak keluar. Bismillah. Dan tunggu masak.
Masya Allah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Bau dia ya Allah. Bau dia ya Allah, syukurnya. Bau dia serumah. Sedap sangat. Tapi ni ikan tu kita biarkan sikit lagi. Nak rasalah. Sedapnya, subhanallah, dah cukup rasa dah garam-garamnya. Tapi kan kalau kita makan dengan nasi mungkin tawarlah. Rasa masa tak ada nasi ni sedaplah. Okey, saya nak tambah sikit. Bismillah. Nanti kalau kita makan dengan nasi jadi sedang-sedang. Subhanallah, dah masak dah. Ini kan timun ni. Tadi kan timun ni 10 kg, RM10. Zu beli dekat Pasar Borong. Sebab Zu ada order hari Sabtu ni, hari mengundi tu. Zu ada order nasi kuning sebanyak satu gantang. Lepas tu ada nasi dagang. Jadi Zu belilah borong macam tu. Okey ni, tutup sikit lagi. Zu nak tunggu 2 minit je lagi. InsyaAllah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Zu nak tutup lah. Zu dah tutup api dah, tak nak tunggu lama-lama sangat. Mentara dia sejuk tu, dia akan masak lagi. InsyaAllah. Alhamdulillah, dah siap dah. Ini asam pedas Zu. Baunya, subhanallah. Sedap sangat. Siapa nak cuba resepi ni, bolehlah. Cuba ya, insyaAllah.